Okey, tuan-puan sekalian, insya-Allah kita akan mulakan. Okey, sebelum tu tuan-puan sekalian boleh tak sesah-pesahkan kita sampai dekat ayat berapa hari ni? Okey. Tuan-puan sekalian ingat tak kita sampai ayat berapa? Hari ni kita akan sambung ayat ke berapa? Tuan-puan sekalian ingat tak last kelas kita? Sebab last kelas kita buat online kan? Saya tak sempat nak catat bila last kita. Okey, Tuan Wasri kata ayat 69. Alhamdulillah, terima kasih. Ada rupanya catatan. Ada Majid Hasanah 69. Okey, kita mulakan tuan-puan sekalian insya-Allah. Boleh? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alil Qur'anal 'azim rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una qawla fayattabi'una ahsanah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, tuan-tuan sekalian bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana pada pagi ini, pada pagi 10 Muharram, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam majlis ilmu, majlis sangat barakah sebab di dalamnya kita berbincang Al-Quran. Dan alhamdulillah sangat-sangat tuan-tuan sekalian bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana kita pada hari ini diberikan kehidupan hati untuk tidak rasa selesa sekadar membaca Al-Quran, tapi kita ingin tahu apakah makna tersirat dan pedoman daripada Allah Subhanahu wa taala daripada Al-Quran. Sebab Quran ini tuan-tuan sekalian bernilai bukan pada bacaannya ataupun pada huruf-hurufnya, tapi Quran itu bernilai pada mesej dia tuan-tuan sekalian. Mesej Al-Quran tu yang menyebabkan Al-Quran tu menjadi sangat valuable, sangat berharga kepada manusia. Kan sebab itu Allah kata nilai Quran tu bukan pada huruf dan lantunan kalimah. Nilai Al-Quran itu adalah pada petunjuk yang kita dapat daripada Al-Quran. Mesej lah. Syahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas. Hudan tu petunjuk terbesar ataupun benda terbesar yang perlu kita ambil daripada Al-Quran. Jadi tuan-puan sekalian, hari ini alhamdulillah saya percaya kita hari ini mungkin dah ada kemahiran membaca dengan sangat bagus. Maka hari ini kita nak membenarkan hak Al-Quran ataupun sebab utama Quran diturunkan kepada manusia, iaitulah untuk menjadi petunjuk kepada sekalian manusia insya-Allah. Baik, saya nak ucapkan selamat datang juga pada tuan-puan sekalian berada di fizikal pada hari ini secara face to face, dan juga 50 lebih ke tadi saya tengok berapa orang. Okey, kita sudah ada 60 orang partisipan yang berada di online. Tak apa tuan-puan sekalian, yang hadir hari ini pun insya-Allah diberkati. 60 orang yang berada di online pun diberkati. Mungkin takut-takut ada yang confuse. Sebab last kelas saya terpaksa tukar online. Sebab apa tuan-puan sekalian? Sebab saya baru terima ahli keluarga baru. Jadi isteri saya baru bersalin. Masa tu saya dekat Kelantan tuan-puan sekalian. Jadi sebab tu kena tukar online. Jadi hari ni saya dah kembali di sini tuan-puan sekalian. Boleh teruskan secara fizikal. Tuan-puan sekalian, sekali lagi saya nak ajaklah sesiapa yang berkelapangan boleh hadir kat sini. Sebab kita nak memeriahkan lagi majlis ilmu secara berdepan tuan-puan sekalian insya-Allah. Okey, baik tuan-puan sekalian, tanpa buang masa. Tuan-puan sekalian, terlebih dahulu saya nak ucapkan tuan-puan sekalian awal Muharram, salam awal Muharram. Kita masih lagi di fasa awal Muharram, 10 Muharram pada hari ini. Dan anjuran kepada orang yang bertemu 10 Muharram tuan-puan sekalian, bab kata Nabi SAW, kita dianjurkan untuk berpuasa pada hari ini. Jadi tuan-puan sekalian, kalau kita nak elakkan tasyabuh ataupun sama dengan puasa orang Yahudi, maka dicadangkan sama ada kita puasa sebelum awal 10 Muharram, iaitu sehari sebelum, ataupun kita puasa selepas daripada 10 Muharram. So sama ada 9-10 ataupun 10-11 lah, terpulang tuan-puan sekalian. Nak puasa 10 saja pun tak ada masalah tuan-puan sekalian. Tak ada masalah pun nak puasa 10 Muharram saja. Tapi sebab kita nak elakkan tasyabuh. Tasyabuh ni apa tuan-puan sekalian? Sama. Menyerupai orang Yahudi. Sebab kenapa puasa 10 Muharram tuan-puan sekalian dah tahu dah sebab apa? Kenapa puasa 10 Muharram? Kenapa Nabi suruh puasa 10 Muharram? Sampai tuan-puan sekalian tahu fadilatnya adalah untuk kita ni diampunkan dosa setahun sebelum. Ini disebutkan dalam hadis sahih tuan-puan sekalian.
Okay, hadis sahih. Siapa yang berpuasa pada 10 Muharram, maka Allah akan ampunkan dia punya dosa setahun sebelum. Masya Allah, rugi siapa yang tak puasa hari ini tuan sekalian. Sebab besar fadilat dia, sangat besar. Setahun sebelum. Tapi tidaklah tuan sekalian, oh saya dah terlepas, tak apalah tuan sekalian. Nak katanya, ini antara fadilat orang yang berpuasa pada hari ini dianjurkan oleh Nabi. Cuma kita nak tahu sikit, sebagai muqaddimah lah pada ini tuan sekalian, sebab dia ada kaitan dengan Quran. Okay? Kenapa kita dianjurkan berpuasa pada 10 Muharram ni? Cerita apa di sebalik puasa 10 Muharram ni tuan sekalian? Sebab apa? Sebab tuan sekalian, 10 Muharram ni antara peristiwa besar yang berlaku pada hari ini adalah bila mana Allah Subhanahu Wa Taala telah menetapkan dan juga menjadikan azab kepada Firaun laknatullah. Pada hari inilah tuan sekalian, Firaun dan konco-konconya yang tidak beriman kepada Allah telah ditenggelamkan oleh Allah di dalam Laut Merah. Sebab kata hadis Nabi SAW yang sahih lah. Nabi kata pada hari inilah berlaku peristiwa di mana Nabi Musa dan Bani Israel diselamatkan oleh Allah dan juga konco-konco Firaun serta Firaun sendiri telah ditenggelamkan dalam Laut Merah. Ini pada hari ini. Sebab tuan-tuan sekalian, kenapa kita tahu peristiwa ini berlaku pada 10 Muharram? Sebab bila Nabi tiba saja dekat Madinah dan kebetulan pada hari tersebut adalah 10 Muharram, maka tuan-tuan sekalian tiba-tiba Nabi nampak orang-orang Yahudi dekat Madinah berpuasa pada hari ini, pada 10 Muharram. Seorang Yahudi dekat Madinah berpuasa. Dan bila Nabi tanya dekat orang Yahudi Madinah ini, tuan-tuan sekalian, kenapa kamu puasa hari ini? Maka tuan-tuan sekalian, sebab itulah, sebab yang disebutkan tadi itu. Sebab kami mengenang satu peristiwa yang sangat agung, bahkan Nabi Musa pun berpuasa pada hari ini sebagai menzahirkan kesyukuran kepada Allah sebab diselamatkan oleh Firaun. Maka kami adalah susur galuh daripada Nabi Musa, maka kami juga turut berpuasa pada hari ini 10 Muharram. Maka bila Nabi dengar tuan-tuan sekalian peristiwa itu dilantunkan oleh orang-orang Yahudi tuan-tuan sekalian, maka Nabi pun sebut ana aula bi Musa. Aku ni lebih utama daripada Musa. Maka Nabi pun mencadangkan seluruh umat Nabi Muhammad ni, puasalah kamu pada hari. Sebab Nabi Muhammad dia kata lepas peristiwa ni, bukan dia dapat tahu masa tu tuan-tuan sekalian, lama dan Nabi Muhammad tahu. Cuma bila dapat pengesahan daripada orang Yahudi, maka Nabi mengesahkan apa yang dilakukan oleh orang Yahudi, maka Nabi cadangkan umat Nabi Muhammad juga berpuasa pada hari ini untuk mengingati peristiwa yang sangat besar. Kenapa penting sangat tuan-tuan sekalian ingat peristiwa Firaun ditenggelamkan ini tuan-tuan sekalian? Kenapa? Dan dia sangat cocoklah untuk kita ambil sebagai muhasabah tahun baru ni tuan-tuan sekalian. Sebab kita Muharram ni kita kata tahun baru untuk orang Islam. Kalau ikut kalender Masih, tahun baru kita bulan Januari. Tapi kalau kita bulan Islam ni, tahun baru kita adalah bulan Muharram tuan-tuan sekalian. Kan? Sebab tuan-tuan sekalian 10 Muharram ni, peristiwa tenggelamnya Firaun tuan-tuan sekalian, Allah nak ajarkan kepada kita apa peristiwa yang paling penting? Peristiwa yang paling penting tuan-tuan sekalian Allah nak ajarkan kepada kita adalah bila mana Allah telah mendatangkan satu keajaiban untuk kita lihat, maka tindakan yang sewajarnya kita tunjukkan adalah ketakwaan. Saya ulang, bila mana Allah telah tunjukkan keajaiban-keajaiban yang hebat depan mata kita, maka tindakan selanjutnya yang kita kena tunjukkan adalah ketakwaan. Sebab Firaun tuan-tuan sekalian, sudah banyak keajaiban-keajaiban depan mata Allah tunjukkan dekat depan Firaun. Sebelum Allah azab Firaun dekat Laut Merah tuan-tuan sekalian, apa peristiwa sebelum itu? Ramai orang beranggapan kan lepas kalahnya tukang sihir dengan Nabi Musa ni, terus Allah azab Firaun dengan konco-konconya tenggelam dekat Laut Merah. Tuan-tuan sekalian, salah cerita begitu. Kalahnya tukang sihir pada waktu itu tak terus kena azab dekat Laut Merah. Allah sebut dalam surah Asy-Syu'ara, dalam surah Al-A'raf tuan-tuan sekalian, selepas peristiwa tukang sihir kalah dengan Nabi Musa tu, apa yang berlaku lepas itu? Allah takdirkan Mesir menghadapi bencana yang terlalu banyak. Allah kata adanya kumal, adanya jarat, adanya dam, ada dhafadi'. Ayat berapa surah Al-A'raf tak silap saya. Surah je saya tengok surah. Tuan-tuan sekalian tengoklah, rupa-rupanya sebelum daripada ditenggelamkan dekat Laut Merah tu, dan selepas kekalahan tukang sihir Firaun ke atas Nabi Musa, maka tuan-tuan sekalian ada lagi peristiwa lain. Maksudnya tak teruslah Firaun kejar Nabi Musa lepas kalah dengan tukang sihir itu. Banyak hari ini dipopularkan tuan-tuan sekalian, habis je babak sihir-sihir itu tuan-tuan sekalian kalah, terus kena tenggelam dekat Laut Merah. Tak, cerita dia tak macam tu. Ada cerita tengah-tengah dia yang kita selalu terlepas pandang. Ya, saya tuan-tuan sekalian, saya bagi tahu ayat ni. Sekadar untuk rujukan lah tuan-tuan sekalian. Sebab ambil mood sikit 10 Muharram. Baru kita masuk surah Yasin, boleh? Sekadar kita nak ambil mood 10 Muharram ni tuan-tuan sekalian.
Okey, dia pada ayat yang untuk kisah yang kata ada bencana datang dekat Mesir tu, ayat mana ni? Ayat surah Al-A'raf ayat 130 hingga 135. Surah Al-A'raf ayat 130 hingga 135. Tuan-tuan sekalian boleh balik nanti boleh tengoklah apa benda yang berlaku. Tapi saya ringkaskan cerita, ada banyak peristiwa-peristiwa berlaku sebelum Allah tenggelamkan Firaun di Laut Merah. Pertama, berlakunya kemarau yang panjang. Ditakdirkan Mesir ni menghadapi kemarau yang panjang setelah mukjizat terbesar Nabi Musa, bukan terbesarlah. Mukjizat Nabi Musa ni diabaikan, iaitu tongkat Nabi Musa kan tukar jadi ular besar. Bila berhadapan dengan tukang sihir ni kan tongkat Nabi Musa tukar jadi ular besar, menelan semua tali-tali tukang sihir. Kita tak boleh sebut tuan-puan sekalian, bahkan Quran bagi tahu tali tukang sihir tu tak jadi ular pun. Okey. Allah kata tuan-puan sekalian, kemahiran tukang sihir ni adalah bukan menukar tali jadi ular. Tapi kemahiran tukang sihir pada waktu itu adalah dia mahir untuk memukau ataupun menyihir mata-mata orang yang melihat tali tapi nampak ular. Boleh faham tak? So itu kemahiran tukang sihir pada waktu itu. Tukang sihir tak mampu pun untuk mengubah tali jadi ular. Yang dia mampu adalah dia campak tali, dia gerak-gerakkan tali itu, lalu dia sihir mata-mata orang yang dekat sekeliling, nampak tali yang bergerak-gerak itu adalah ular pada waktu itu. Jadi sebab itulah tuan-puan sekalian, bila mana Nabi Musa, kalau tadi tukang sihir dia campak tali, nampak kenalah tali dengan ular kan sebab dia lembut panjang kan. Tapi tak, Nabi Musa ni campak satu benda yang kerah kekong, kata orang Kelantan. Ya, kerah kekong tuan-puan sekalian, kerah yang amat, campak tongkat jadi apa? Jadi ular besar. Sebab itu orang pertama yang sembah sujud kepada Allah, beristighfar kepada Allah SWT, tuan sekalian siapa? Tukang sihir. Fa'ulqiyas saharatu sajidin. Amanna billahi birabbil alamin. Rabbi Musa wa Harun. Dia bagi tahu tuan sekalian benda, aku bersujud kepada Allah sekarang ini dan aku telah menyatakan keimanan birabbil alamin kepada Tuhan sekalian alam. Dan siapakah Tuhan sekalian alam itu pada tukang sihir selepas peristiwa mukjizat tu? Rabbi Musa wa Harun. Tuhan kepada Nabi Musa dan Tuhan kepada Nabi Harun. Sebab tuan-puan sekalian kata pepatah simpulan bukan peribahasa Melayu tuan-puan sekalian muda, jauh hari yang lebih mengenal manikam kata tuan-puan sekalian. Sebab dia tahu tuan-puan sekalian bila Nabi Musa campak tongkat tu, ini bukan sihir ni. Ini memang miracle sungguh. Kan? Ini bukan buka-buka mata nampak tongkat jadi ular, tak. Tapi memang aku nampak tongkat tu jadi ular sungguh. Sebab tu dia orang pertama sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala, istighfar, mohon ampun kepada Allah. Patutnya tuan-puan sekalian, peristiwa itu telah menyebabkan Firaun buka mata. Tukang sihir, kau sujud pada Allah sekarang ni. Patutnya bila tukang sihir yang diharapkan untuk mengalahkan Nabi Musa dan mendiamkan mulut Nabi Musa, tuan-puan sekalian, sekarang sudah memilih untuk beriman kepada Allah. Ini mukjizat besar kepada kamu, wahai Firaun. Untuk kamu buka mata kamu, bahawasanya Tuhan Nabi Musa itulah Tuhan yang sebenar. Kamu bukan Tuhan. Firaun bukan Tuhan. Tapi tak, tuan-puan sekalian, diabaikan. Maka Allah kata tak apalah. Mungkin peringatan seperti ular, tongkat jadi ular tu kecil bagi kamu, tak apa. Aku hantar kepada kamu pula apa benda? Bencana-bencana dekat Mesir. Adanya kemarau panjang. Adanya kekurangan buah-buahan. Allah kata Allah naqsi minas samarat. Allah kurangkan buah-buah kat Mesir. Tuan-puan sekalian, hari ini, sampai pada hari ini, tuan-puan sekalian, bila sebut Mesir, antara benda yang sangat maju dan sangat banyak dekat Mesir, tuan-puan sekalian, adalah apa benda? Buah. Kan? Hari ini buah delima Mesir. Kata? Buah anggur Mesir. Buah-buah sedap belaka tuan-puan sekalian. Delima, anggur, kan? Mesir belaka yang mendominasi ataupun yang memegang kualiti yang paling hebat lah. Bila sebut buah anggur, buah delima tuan-puan sekalian. Tapi Allah uji Mesir dengan apa tuan-puan sekalian pada kali ini? Naqsim minas samarat. Allah kurangkan buah-buah dekat Mesir. Lalu Allah hantar tufan. Allah hantar taufan pada waktu itu tuan-puan sekalian. Wal jarat. Allah hantar belalang-belalang menyerang Mesir pada waktu itu. Bencana tak ni? Bencana. Lagi apa lagi? Allah hantar kutu-kutu tuan-puan sekalian, kuman. Kutu-kutu datang menghinggapi. Banyak penyakit berlaku dekat Mesir pada waktu itu. Wadhafadi'. Allah hantar kata-kata hinggap dekat makanan tuan-puan sekalian. Dia kata tak apalah, tak ada buah pun. Kita ada makanan lain. The moment dia orang masak tuan-puan sekalian makanan lain untuk menyantap makanan pada waktu itu, tiba-tiba kata-kata singgah. Dia naik dekat atas makanan yang nak dimakan. Sebab kata buah tak ada, tak apa, kita ada makanan lain. Dia singgah. Kata-kata semua hinggap dekat makanan-makanan yang ada. Tuan-puan sekalian tergamuk lagi ke nak makan? Kata dah pergi duduk atas makanan pada waktu itu. Tergamuk lagi nak makan? Tak tergamuk, kita nak makan. So tuan-puan sekalian, banyak dah cara untuk Allah buka mata Firaun.
untuk beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya Allah tak dahaga untuk menghukum manusia. Patutnya bila Allah dah tunjukkan keajaiban depan mata, cepat-cepatlah tunjukkan ketakwaan kepada Allah, takut pada Allah. Paling kurang itu kamu kena tunjukkan. So selepas banyak siri-siri mukjizat diabaikan oleh Firaun tuan-puan sekalian, sampailah peringatan terakhir, laut terbelah dua tuan-puan sekalian. Allah kata mungkin beginilah, kalau ada naratif yang kita boleh anggarkan beginilah tuan-puan sekalian. Mungkin bagi kamu taufan itu kecil. Mungkin bagi kamu belalang tu kecil untuk menyedarkan kamu. Mungkin katak tu kecil, kutu tu kecil, darah tu kecil untuk kamu. Tetapi bila laut terbelah dua, asbab daripada pukulan Nabi Musa memukul lautan dengan tongkatnya, takkan kamu rasakan benda tu kecil lagi, wahai Firaun? Kamu dapat kecil lagi ke laut terbelah dua ni? Maka tuan-puan sekalian, itu adalah peringatan terakhir kepada Firaun. Sebab Allah kata mungkin kecil sangat sebelum ni, tak apa, aku bagi besar gedabak punya bukti keajaiban. Mudah-mudahan inilah peringatan terakhir yang akan menyebabkan kamu beriman kepada Allah. Akhirnya tuan-puan sekalian, kita semua tahu tuan-puan sekalian, bila mana Nabi Musa dengan Bani Israel lintas, wa najjaynakum min ali Firaun. Allah selamatkan Nabi Musa dengan Bani Israel. Tapi bila mana Firaun dengan kuncu-kuncunya lalu dekat Laut Merah tadi tuan-puan sekalian, Allah tutup balik air tersebut dan tenggelamlah Firaun dengan kuncu-kuncunya. Jadi tuan-puan sekalian, apa azam tahun baru yang kita kena ada berdasarkan kisah 10 Muharram ni? Iaitu tuan-puan sekalian, perlunya kita ni, bila ada je kebaikan-kebaikan yang Allah tunjukkan depan mata kita, sama ada kita terima sendiri ke, ataupun kita nampak orang lain terima ke tuan-puan sekalian, satu sikap dan akhlak yang kita kena lakukan adalah kita kena tunjukkan ketakwaan kepada Allah. Ini azam tahun baru kita. Sebab ada dah peristiwa dalam Al-Quran, Allah bagi banyak kebaikan, Allah bagi banyak peringatan, tapi diendahkan mentah-mentah, Allah azab orang tersebut. Kita ni tuan-puan sekalian dalam kehidupan ni, hidup dalam keadaan lahir-lahir dan Muslim dah, banyak kebaikan Allah bagi kat kita, banyak peringatan Allah bagi kat kita, agak-agak kalau kita mengabaikan peringatan Allah, kita boleh terima nasib yang sama tak dengan Firaun tuan-puan sekalian? Boleh terima nasib yang sama tak? Boleh. So, Firaun akhirnya tuan-puan sekalian, sebelum berlaku peristiwa Laut Merah, diberikan banyak peringatan-peringatan tu, tapi dia endahkan. Sampailah peringatan terbesar yang terakhir diendahkan, baru kena azab. Agak-agak sepanjang kita hidup, banyak tak peringatan Allah bagi, tapi kita abaikan peringatan Allah? Banyak tak? Banyak kan? So dia macam seolah-olah tunggu masa je. Kalau kita berterusan melakukan perkara tersebut, ibaratnya Allah kata tunggu masa je aku nak azab kamu ni, wahai manusia. So na'udzubillah, kita ni kaum yang diazab lah. Cuma kita minta pada Allah, bagi kekuatan pada saya, ya Allah. Bila saya nampak keajaiban-keajaiban-Mu, ya Allah, biar saya ni dapat menunjukkan ketakwaan yang tidak berbelah bahagi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ni sebersikit lah tuan-puan sekalian tahu peristiwa kenapa puasa hari ni. Saya ustaz nak macam mana ustaz, saya tengok kawan saya puasa lah. Tak. Jangan kita puasa ikut-ikutan. Nak kena tahu cerita kenapa kita nak kena puasa pada hari ini. Ini cerita dia berdasarkan hadis sahih tuan-tuan dan puan sekalian. Okey. Oh, ada dekat sini ni, ada Tuan Syafi'i yang kongsi ayat dekat ruang. Terima kasih banyak Tuan Syafi'i dia letakkan ayatnya tu puan sekalian. Baik, jom kita tengok ayat 69 surah Yasin. Baru kita nak sambung. Tadi kita into the scene orang kata. Kita ambil mood 10 Muharram tu. Okey. Tuan-puan sekalian, seperti biasa, kita mulakan dengan membaca isti'adzah. Mudah-mudahan Allah menjauhkan kita semua daripada syaitan dan iblis, insya-Allah. Hari ini ayat 69 surah Yasin tuan-puan sekalian. Okey, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayat yang ke-69 surah Yasin berbunyi, "Wa ma 'allamnahu asy-syi'ra yanbaghi lahu in huwa illa dzikru wa qur'anun mubin." Terjemahan, Nabi Muhammad bukanlah seorang penyair, dan kami tidak mengajarkan syair kepadanya, dan kepandaian syair itu pula tidak sesuai baginya. Yang kami wahyukan kepadanya itu tidak lain melainkan nasihat pengajaran dan kitab suci yang memberi penerangan. Jadi tuan-puan sekalian, dalam ayat-ayat sebelum ni kita ada berbincang berkenaan dengan apa? Berkenaan dengan Allah Subhanahu Wa Taala ni bagi kita nikmat, tetapi ada manusia yang tidak menggunakan dia untuk apa? Menjadi seorang yang berakal, dan juga tidak menggunakannya untuk kembali kepada Allah. Sepatutnya nikmat-nikmat Allah beri, sebab tuan-puan sekalian, contoh dalam ayat yang dalam ayat ke-66, 67, kan antara tadabbur kita belajar sebelum ini tuan-puan sekalian adalah berkenaan dengan Allah bagi nikmat mata, gunalah untuk melihat. Allah bagi nikmat akal untuk kita ni, mudah-mudahan berfikir tu kita dapat kembali kepada Allah balik.
So dalam masa muda, kesimpulan ayat-ayat sebelum ini banyak berbicara berkenaan dengan gunakan nikmat sebaiknya. Gunakan nikmat sebaiknya. Sebab ada manusia ni dapat mata tapi tak tengok betul-betul. Ada manusia ni dia ada otak, dia ada akal tapi tak fikir betul-betul. So mata dengan akal ni kena diintegrasikan dengan baik supaya apa yang kita lihat menghasilkan pemikiran-pemikiran yang baik. Dia kalau kita tengok benda yang tak baik, maka dia akan menghasilkan pemikiran-pemikiran yang tak baik. Sebab tu ayat-ayat tu diletakkan sebelah menyebelah. Ayat 66, 67 boleh cerita bab mata dengan akal ni Allah tak sebelah-sebelah. Sebab apa yang akan difikirkan oleh akal akan salah satunya ditentukan oleh apa yang kita lihat. Gitu. Sebab kalau kita tengok benda baik, kita akan fikir benda baik. Tapi kalau kita tengok benda yang tak baik, maka kita akan fikir benda yang tak baik. So kembali tak kembali kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam apa yang kita fikirkan tuan sekalian, bergantung kepada apa yang kita lihat depan mata. Apa yang kita lihat depan mata. Sebab hari ini ada orang kata saya nak kembali pada Allah lah Ustaz, saya nak kembali pada Allah. Tetapi sebut dekat mulut je nak kembali kepada Allah, tapi tindak tanduknya kebiasaan berada depan mata kita, pasal suasana yang dilihat adalah suasana yang tidak baik. Sebab itu tuan-tuan sekalian, antara cara untuk kita kembali kepada Allah adalah kita kena change, kita kena ubah kita punya culture. Kita kena ubah budaya kita. Sebab budaya ni kan kita tengok depan mata. Kan? Manakah mungkin tuan-puan sekalian nak berubah ke arah lebih baik, tapi tuan-puan sekalian stay dekat tempat yang sama yang telah mengakibatkan tuan-puan sekalian jadi teruk sebelum ni. Contoh, kita ni contoh tuan-puan sekalian tak buatlah. Ada setengah-setengah manusia ni dia clubbing. Ini contoh mudah lah. Dia clubbing, dia tuan-puan sekalian. Setiap malam lagi clubbing. Tahu clubbing kan? Dia tunjuk langit tuan-puan sekalian. Tunjuk langit tahu? Tak tahu tunjuk langit. Menari tuan-puan sekalian, tunjuk langit. Kan? Dia menari kat kelab tuan-puan sekalian malam-malam. Lepas tu dia kata dia nak berubah. Tapi tuan-puan sekalian dia masih lagi bergelumang pergi ke kelab malam lagi tuan-puan sekalian. Mana nak berubahnya? Kan? So bila mana kita nak berubah tuan-puan sekalian, kita kena ubah culture. So selama ni kenapa saya terjebak nak buat pergi begitu? Kenapa nak pergi kelab malam? Sebab saya biasa dengan culture begitu. So kenapa saya rasa nak menari setiap masa? Sebab saya biasa dengan culture begitu. Sebab depan mata saya orang menari. Jadi cara terbaik untuk ubah diri adalah kita berada pada situasi dan culture budaya yang berbeza daripada sebelum ini. Ubah budaya. Oh, mungkin tuan-puan sekalian sibukkan diri dengan apa? Pergi belajar ilmu ke kelas-kelas tadabbur ke dan sebagainya. Kan barulah nampak proses kita nak berubah tu kena. So bila kita ubah budaya tuan-puan sekalian, apa dekat depan mata kita pun dah lain. Kalau lagi kelak malam depan mata kita orang menari, orang minum arak, tuan-puan sekalian, betul tak? Tapi kalau kita ubah culture, automatik apa yang kita tengok depan mata tuan-puan sekalian sudah lain. Ubah culture pergi kelas tadabbur. Sedepan mata kita tuan-puan sekalian adalah orang-orang yang menginsafi ayat Tuhan. Kita tengok orang-orang yang terkesan dengan ayat Allah Subhanahu Wa Taala. So apa kita lihat akan menentukan apa kita fikir. Begitu. Orang jadi baik sebab terkesan dengan ayat Allah. Nampak tak? Dia fikir lain dah. Dia tak fikir dah nak pergi menari ke. Sebab itu salah satu cara tuan-puan sekalian untuk berhijrah adalah kita sibukkan diri buat benda-benda kebaikan. Bila kita sibuk buat kebaikan tuan-puan sekalian, itulah new culture kita. Itulah budaya baru kita. So bila budaya baru kita tuan-puan sekalian sihat, apa yang kita tengok, apa yang kita fikir akan sihat insya-Allah. Itu tadabbur kelas kita yang sebelum ni. Kelas kita sebelum ni. Cuma hari ni tuan-puan sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu kepada kita, molek dah kamu ada culture yang baru. Kamu ada cara pandang yang betul, yang baik. Kamu ada cara fikir yang bagus. Tetapi tuan-puan sekalian, semua itu tidak akan berguna kalau tidak ada panduan. Tidak ada suluhan. Tidak ada disiplin. Sebab ada orang tuan-puan sekalian, bila mana dia nak berubah, dia meyakini bahawasanya dengan kemampuannya dia berubah. Contoh macam, saya boleh berubah sebab saya ada ketahanan yang kuat untuk tak buat benda ni. Saya ada jati diri yang kuat untuk tak buat benda ni. Tuan-puan sekalian, tu salah cara fikir untuk berubah. Sebab perubahan hanya boleh berlaku kalau Allah kuatkan kita untuk buat perkara tersebut. Sebab kalau kita nak bergantung atas kapasiti kita saja nak berubah, tuan-puan sekalian, percayalah kebanyakan orang akan tersungkur. Sebab kemampuan manusia, tenaga manusia dia ada limit. Dia ada batas. Bila dia guna tenaga dia, habis tapi tak mendatangkan hasil, dia akan give up. Dia akan putus asa. Sebab itu dalam proses penghijrahan tak boleh bergantung pada kekuatan kita. Kita kena bergantung kepada kekuatan yang lebih unlimited. Siapa? Kena bergantung kepada kekuatan Allah. Sebab kekuatan Allah, once kita hold, kita letakkan cangkuk kita kepada pergantungan kepada Allah, kekuatan Allah ni tak ada limit. Maka bila kita tuan-puan sekalian dalam keadaan proses nak berubah sebab kita pinjam kekuatan Allah Subhanahu Wa Taala,
maka kita meyakini Allah tak akan pernah habis tenaga dia, maka Allah akan bantu saya untuk kuatkan saya untuk berubah sampai saya betul-betul berubah. So ada dalam minda kita ni kena ada kepercayaan perubahan itu hanya datang daripada Allah, bukan sebab saya. Bukan sebab saya. Okay? Sebab itulah Allah kata panduan untuk kita berfikir Allah yang boleh ubah saya ni, kita kena kembali kepada Quranul Mubin. Quran yang jelas tu. Sebab Quran itulah suluhan kepada perubahan dan hijrah kita hari ini. Sebab itu awal-awal sebelum Allah kata illa dzikru wa Quran mubin dalam ayat 69 tu, Allah sebut terlebih dahulu tuan-tuan sekalian, ketahuilah kamu bila kamu dengar Quran itu bukan sebab Nabi Muhammad petah berbicara dan petah untuk menyusun ayat jadi sedap. Sebab tu pas bila orang dengar Nabi Muhammad baca Quran ni, orang kata hebat syair Nabi Muhammad ni. Nampak tak? Semua orang nampak macam itu kelebihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, Nabi pandai susun bahasa, perkataan-perkataan Nabi pilih tu sangat cantik, sangat indah. Maka disebabkan susun atau perkataan itulah menyebabkan dia kata, oh, baguslah benda ni. Nampak tak? Orang rasa adore, orang rasa kagum disebabkan nampak macam itu adalah macam Nabi Muhammad punya kelebihan. Tapi Allah kata tak. Aku memang jadikan Nabi Muhammad SAW ini, dia tak mahir langsung buat syair. Bahkan kita tahu tuan-tuan sekalian, Nabi ini ummi. Dia ada kelemahan dalam membaca dan dia ada kelemahan dalam menulis. Kan? Ada kekurangan dalam pembacaan dan penulisan tuan-tuan sekalian. Mana mungkin orang yang ada kekurangan dalam pembacaan dan penulisan boleh menyusun atau perkataan seindah Al-Quranul Karim. Faham tak? Sama tak macam konsep hijrah tadi? Aku rasa aku boleh berubah dengan aku punya kekuatan. Kan? Kekuatan manusia. Kan? Tapi tak tuan-tuan sekalian, kemampuan Al-Quran mengubah segenap pembaca Al-Quran yang membaca dengan tadabbur hari ini bukan sebab kelebihan Muhammad menuturkan kalam. Tetapi Allah bagi tahu kalam yang hebat yang telah mengubah karakter kamu, perwatakan kamu, peribadi kamu itu wahai manusia adalah kalam aku. Bukan kalam Muhammad. Sebab aku jadikan Muhammad, dia tak ada kelebihan yang kamu kata dia buat kelebihan tersebut. Tak, dia tak ada kelebihan. Dia tak ada kelebihan bersyair. Dia tak pandai pun untuk menyusun perkataan sehebat syair-syair yang indah. Dia tak ada kemahiran. Aku tak jadikan dia. Sebab tu Allah mulakan ayat ini dengan wama allamna. 2 kali wama dalam ayat ni. Wama allamna wama yanbaghilah. Betul tak? Wama allamnahu syi'ra wama yanbaghilah. 2 kali wama. Ingat lagi tuan-tuan, tuan-tuan sekalian, kita pernah tadabbur apa beza di antara ma dengan la. Ingat lagi tak tuan-tuan sekalian? Lama dah kita tadabbur ayat ni. Kalimah la dengan ma. Ma ni kalau ikut terjemahan bahasa Melayu adalah tidaklah, no. Ma tu tidak. La pun tidak juga tuan-tuan sekalian. Kita kata tak, kita nak kata tak dalam bahasa Arab hari ni kita kata la. La kan tidak kan? La pun tidak, ma pun tidak. Tetapi tuan-tuan sekalian kenapa tak guna wala alamnahu syara wala yanbaghilah? Kalau lah tidak itulah, kenapa tidak digunakan la? Tapi kenapa Allah guna tidak dalam perkataan lain iaitu ma? Mal farq? Apakah beza di antara ma dengan la? Tuan-tuan sekalian ingat lagi tak? Kalau ingat saya tak nak cerita. Kalau tuan-tuan sekalian tak ingat saya cerita balik. Nak cerita ke tak cerita? Oh, ceritalah. Okey. Tuan-tuan sekalian, bezanya adalah kalau perkataan la digunakan, kalimah la digunakan, penindakan pada waktu itu adalah penindakan secara fakta. Penindakan secara fakta dan tidak tertolak ataupun tidak boleh nak disangkal. Faham tak? Contoh macam surah Al-Kafirun. Bila Allah kata qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Kan? Aku tidak akan sembah apa yang kamu sembah. Maksudnya dia menetapkan pendirian. Tuan sekalian faham tak? Dia bagi satu penindakan yang tidak mampu disangkal lagi dah. La a'budu ma ta'budun. Aku tak akan sembah sampai bila-bila apa yang kamu sembah. Nampak tak? Dia macam factual statement. Satu statement yang bersifat fakta. Itulah. La adalah satu statement bersifat fakta. Dan bila disebut la tuan-puan sekalian, bukan kata dia sembang dekat mulut je. La a'budu ma ta'budun dia sembang kat mulut, bukan kat mulut je. Secara peribadi dan tindakannya pun tuan-puan sekalian memang dia tak sembah apa yang orang-orang kafir sembah. Ni dialog orang Islam. Orang Islam kata la a'budu ma ta'budun. Aku takkan sembah apa yang kamu sembah. Maksudnya bila dia kata tak sembah tu, maksudnya secara fizikalnya, secara tindakan pun memang dia tak sembah apa yang disembah oleh orang-orang kafir. Nampak tak? Tu factual, fakta lah. Maksudnya orang tak boleh sangka sebab memang tindakannya pun memang iakan apa disebut. Itu adalah la.
La. Tetapi kalau Allah guna tidak dalam sebutan ma ni fungsinya adalah membetulkan persepsi. Apa? Membetulkan persepsi. Contoh, kita ada satu persepsi, contohnya tuan-puan sekalian macam tadi dah. Macam tadi. Ibaratnya saya tuan-puan sekalian, saya biasa gerak daripada rumah. Saya dekat Bandar Bukit Mahkota. Kalau datang sini, saya akan hadir, saya akan tolak dari rumah dalam pukul 8.30. So biasa dalam 8.50 ataupun 8.45 dah sampailah dekat Masjid Hasanah ni. Kan tak jauh mana pun Bukit Mahkota dengan sini, lebih kurang 15 minit, 20 minit je tuan-puan sekalian. Tak jauh pun. Tapi qadarullah pada hari ni tuan-puan sekalian, di saat saya menyangka, saya ada persepsi, tak jam ni pukul 8.30 tolak ni, tak jam ni, kan? Saya ada persepsi. Tiba-tiba bila saya go to the road, saya pergi ke jalan raya tuan-puan sekalian, tiba-tiba lepas keluar daripada Bandar Sri Putra, saya nampak kereta banyak tuan-puan sekalian. Saya nampak tak? Persepsi saya berubah. Seolah-olah macam ni lah. Ibaratnya kalau saya on Waze pada waktu itu, Waze kata traffic jam reported ahead. Dekat depan kamu tu ada traffic jam. Faham tak? Seolah-olah statement daripada Waze tu sedang membetulkan persepsi saya. Persepsi saya gerak time ni dengan jauh sejarah ini boleh sampai 8.45. Tapi tak, ada perubahan persepsi berlaku dengan ada mengatakan tak, jam sebenarnya dekat situ. Nampak tak? So, ma ini berfungsi untuk betulkan persepsi. Maksudnya tuan-puan sekalian, ma tak akan digunakan kalau tidak ada persepsi di awalnya. Gitu. Boleh faham tak? Ma hanya akan digunakan bila ada persepsi di awalnya. So jelas sekali tuan-puan sekalian dalam ayat 69 ini ada persepsi awalan sebelum ma didatangkan dalam ayat ini. Iaitu apa? Ada persepsi mengatakan, oh kalam yang hebat yang berjaya mengubah pendirian saya pada hari ini, perwatakan saya, peribadi saya, sebab Nabi Muhammad tu hebat menyusun perkataan, persepsi. Nampak tak? Persepsi tu muncul sebab Muhammad ni memang hebatlah, dia power syair kot. Sebab tu perkataan tu sedap sangat dengar. Dia boleh mengubah tindakan saya, mengubah karakter saya. Tapi Allah kata, wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghi la. No. No dekat situ adalah no, salah persepsi tu. Nampak tak? Keupayaan kalam Allah ini, Al-Quran ini mengubah pendidikan kamu sebab bukan sebab fadilatul bashar, bukan sebab kelebihan manusia. Tak. Wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghi. No, aku tak pernah ajar Muhammad dia ada kemahiran syair dan tak pernah aku ajar dia untuk bersyair sekalipun. Wa ma yanbaghi. Dia tak akan mampu untuk mencapai kekuatan bersyair dan hebat penyusun perkataan sama macam kalam Allah pun. Dia tak akan boleh. Sampai bila-bila pun tak akan boleh, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh faham tak? Pembetulan persepsi. Samalah ayat dalam surah Al-Baqarah tuan-puan sekalian bila Allah sebut wama ni. Allah kata orang munafik ni dia kata apa? Tuan-puan sekalian dalam surah Al-Baqarah, wa minan nas may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir. Maksudnya ada sebahagian daripada manusia ini dia mengatakan amanna billah, kami beriman kepada Allah, wa bil yaumil akhir. Ayat ni pasal orang munafik Seorang munafik ni kan tuan-puan sekalian dia suka duk melaungkan slogan saya beriman kepada Allah, saya beriman kepada hari akhir. Tapi sebenarnya secara tindakan tak beriman pun. Dia tak beriman pun. Tapi dia suka melaungkan slogan tu supaya orang tahu. Saya beriman kepada Allah, saya beriman kepada hari akhir. Tapi tuan-puan sekalian, di saat mereka duk melaungkan slogan itu, mengatakan mereka beriman kepada Allah dan hari akhir, kan Allah masuk campur pada statement mereka tu. So Allah tak biarkan mereka kekal melaungkan slogan itu dengan dalam keadaan bebas. So di saat mereka duk mempromosikan mereka itu beriman kepada Allah dan hari akhir, maka Allah kata, "Hoi, wama hum bimu'minin." Wama digunakan kat situ. Di saat mereka berpersepsi bahawasanya mereka beriman kepada Allah dan hari akhir, maka Allah masuk campur tuan-puan sekalian pada statement mereka dengan wama hum bimu'minin. Kamu tak beriman sebenarnya. Pembetulan persepsi. So jelas tak tuan-puan sekalian, la dengan ma beza dia macam mana? So bila ada wama tuan-puan sekalian kena contemplate sikit pada ayat tu. Berikan masa sekejap untuk merenung ayat tu dengan lebih lama. Sebab kebanyakan tuan-puan sekalian akan belajar macam mana persepsi-persepsi yang selalu dilakukan oleh manusia. Kan betul tak tuan-puan sekalian? Betul tak? Kalau saya nak tadabburkan ayat ini, kebiasaan berlaku pada hari ini adalah bila mana berlaku kebaikan, contoh perubahan berlaku kan, dia mesti akan mencari apa dulu tuan-puan sekalian. Dia kata, oh mesti aku ni terhutang budi lah dengan seorang ni. Dia nampak manusia yang telah membantu dia untuk berubah. Faham tak? Dia nampak kelebihan manusia tu dulu, baru nampak kelebihan Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh hari ni dia pandai, dia cerdik dalam akademik tuan-puan sekalian. Yang dia nampak yang telah mencerdikkan dia tu siapa? Cikgu dulu, betul?
Cikgu dulu yang dia nampak. Bila mana tuan-puan sekalian dia dapat keluar daripada masalah. Contoh dia ada masalah tuan-puan sekalian, dia pernah kongsi masalah dia dengan kawan dia seorang lagi tu. Kawan dia pula pernah mencarikan beberapa solution untuk penyelesaian masalah yang dihadapi. Lalu bila masalah itu selesai tuan-puan sekalian, dia tak ucap alhamdulillah. Dia cari siapa dulu? Dia cari terima kasih. Woi, kau kongsi tips baru ni memang selesai masalah. Tak salah nak ucap terima kasih pada makhluk. Tapi bila mana yang pertama yang dicari itu adalah makhluk, itu bermasalah. Banyak perubahan-perubahan kebaikan yang berlaku dalam kehidupan kita ini tuan-puan sekalian, banyak manusia suka cari manusia dulu, baru cari Tuhan. Sebab itulah ada ayat yang seolah-olah menampak-nampak benak sedar kita ni tuan-puan sekalian. Allah kata dalam surah Al-Adiyat ni, bila mana manusia dapat banyak kelebihan, contoh macam harta benda, dapat kenderaan yang dipacu dengan sangat hebat, kita gunakan ada maximum potential. Kita ingatkan tuan-puan sekalian, bila dia orang dapat nikmat sebegitu hebat tuan-puan sekalian, kita tahu, kita expecting, kita harapkan, oh pandailah ucap terima kasih pada Allah bila Allah sudah bagi banyak kebaikan dekat dia. Tapi tuan-puan sekalian, kata Allah dengan sangat sinis kepada orang-orang sebegini, dapat banyak nikmat, Allah kata innal insan li rabbihi lakanud. Kan surah Al-Adiyat tu kan? Innal insana li rabbihi lakanud. Kalau baca terjemahan tuan-puan sekalian tak nampak macam mana Allah Subhanahu taala sebut ayat ni. Sebab ayat ni kalau baca terjemahan dia kata manusia selalu tak ucap terima kasih pada Allah. Itu terjemahan yang kita baca dalam ayat innal insana li rabbihi lakanud pada hari ini. Tapi kalau saya present betul-betul secara harfiah macam mana ayat tu disampaikan, macam ni tuan-puan sekalian, dengar baik-baik. Ayat sebelum tu Allah cerita pasal kuda perang yang sangat hebat tuan-puan sekalian, berlari dengan kencang, menghembuskan dengan napas yang sangat kencang, percikan-percikan api berlaku dekat bawah tuan-puan sekalian. Tiba-tiba tuan-puan sekalian Allah kata innal insana li rabbihi lakanud. Macam ni maksud dia. Inna, sesungguhnya, insan, manusia, li rabbihi, untuk Tuhan dia je, lakanud, susah dia nak ucap terima kasih. Saya gabungkan ayat ni. Sesungguhnya manusia ni, asal untuk Tuhan dia je, dia susah nak ucap terima kasih. Faham tak macam mana Allah sampaikan ayat ni? Ikut naratif yang sebenar. Manusia ni, asal untuk Tuhan je, susah dia nak ucap terima kasih. Maksudnya apa? Manusia ni kalau ada makhluk buat jasa kat dia, cepat dia terima kasih dekat makhluk tu. Tapi kalau Allah buat kebaikan kat dia, lambat dia nak berjumpa ucapan alhamdulillah untuk nak ucap terima kasih dekat Allah Subhanahu Wa Taala. Punyalah lambat. Punyalah susah. Kadang-kadang kata puan sekalian kan, kita dapat gaji dulu, kita enjoy dulu tuan-puan sekalian, ucap terima kasih kat Allah dulu, belanja kawan-kawan dulu tuan-puan sekalian, kan? Tetapi apa yang berlaku tuan-puan sekalian selepas itu? Oh, dia baru tengok, oi, duit dah kurang. Aku lupa lah nak ucap syukur kat Allah sebab bagi gaji tadi. Dia cari Allah last sekali. Last sekali baru cari Allah. Betul tak? Tuan-puan sekalian, banyak berlaku hari ni kan? Dia nampak makhluk dulu. Allah bagi tahu manusia ni tak kenal budi sungguh. Gitu. Sama lah tuan-puan sekalian, hari ni ada dapat kelebihan. Dia mungkin petah berbicara ke. Dia mungkin kembali ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala asbab Al-Quran ke tuan-puan sekalian. Tapi tiba-tiba, bila mana dia dapat berubah, dia cari ustaz dulu. Ustaz, terima kasih ya ustaz. Ustaz dulu dapat terima kasih. Bukan dia nak ucap, terima kasih ya Allah. Kalammu telah berjaya mengubah peribadiku. Kalammu telah berjaya mengubah karakterku, perwatakanku. Bukan nak ucap Allah dulu. Kita ni tuan-puan sekalian, untuk Allah sentiasa nombor 2. Betul? Tetapi untuk makhluk, kita sanggup mendahulukan apa saja untuk makhluk. Itu. Tuan-puan sekalian, itu yang Allah nak sebut dalam ayat ni. Sebab tu Allah tegur dulu sikap kamu nampak manusia dan manusia punya kelebihan ni. Allah kata, in huwa illa dzikru wa Qur'an mubin. Aku punya kalam tu yang jelas, yang telah menyebabkan kamu berubah tu. Kalam aku bukan kalam Nabi Muhammad SAW. Dia tak akan pernah pandai bersyair sampai bila-bila. Aku tak jadikan dia pandai bersyair. Boleh setakat ni? So, tuan-puan sekalian, tadabbur kita, refleksi kita untuk ayat ni adalah jangan kita, tuan-puan sekalian, ada kelebihan, nampak kelebihan tu manusia yang punya. Bukan. Sebab semua kelebihan tu siapa yang punya, tuan-puan sekalian? Allah. Sebab itu ada kebaikan, kita dicadangkan sebut apa dia, tuan-puan sekalian. Dapat kelebihan, contoh kita ada kelebihan hari ni. Ada orang duk puji kelebihan kita sebagai contoh. Baguslah kamu ni dah berubah lah. Datang kelas tadabbur selalu ke? Kan? Baguslah dah berubah ni, nampak lain lah daripada dulu ni. Dulu ya Allah aku kenal kau ni, tak pernah berpisah dengan kelab malam. Contoh. Kan? Oh sekarang ni nampak baik dah, sembang-sembang beragama kan. Tutup aurat dah jadi lebih sempurna, Masya Allah kan. Kan? Kalau orang puji kita, bila kita dapat kebaikan nak sebut apa? Alhamdulillah satu.
Apa cadangan Al-Quran untuk berhadapan dengan situasi macam ni? Kita dapat kelebihan, orang perasan kelebihan yang kita ada. Dan mungkin orang akan mula memuji ya, puaskan dengan kelebihan yang kita ada ni. Kan? Bila kita baik kan orang suka puji. Kan? Bila kita pemurah sikit kan orang suka puji. Apa sebutan yang dicadangkan oleh Al-Quran berhadapan dengan situasi sebegini? Subhanallah boleh juga. Tapi ada dua cadangan Quran. Puaskan boleh amalkan benda ni puaskan insya-Allah. Masya Allah lebih ni ada dekat online kata Masya Allah ni lebih kepada bila mana kita melihat benda-benda yang menakjubkan, ini positif way. Contoh, pergi Cameron Highland, nampak ladang teh yang menghijau terbentang luas tuan-puan sekalian. Sebutan yang betul bukan Subhanallah. Sebutan yang betul adalah Masya Allah. So kita teruja melihat benda-benda yang indah depan mata in positive way. So in positive way kita nampak depan mata tu sebut Masya Allah. Tapi kalau kita teruja melihat sesuatu tapi in negative way, contoh nampak kelemahan manusia. Kan? So tuan-puan sekalian dicadangkan untuk sebut Subhanallah. Hari ini kita terbalik. Nampak contoh tuan-puan sekalian isteri kita cantik depan mata, dok berhias tuan-puan sekalian tak? Untuk kita dah kata Subhanallah. Kan? Salah tu. So kalau nampak isteri cantik depan mata tuan-puan sekalian, sebutlah Masya Allah. Bukan Subhanallah, terbalik. Sebab Subhanallah tu lebih kepada benda-benda yang negatif depan mata. Ada kelemahan kita nampak Subhanallah. Yang lemah tu makhluk tapi Allah tak pernah lemah. Kan betul ayat tu? Maha suci Allah dari sebarang kelemahan. Subhanallah tepatlah. Sebab kita nak bagi tahu saya nampak lemah depan mata tapi Allah tak pernah lemah. Benda tu yang lemah, Allah tak pernah lemah. See? Kan betul penggunaan begitu? Kan? Masya Allah bila kita nampak benda tu tersangat cantik, indah, maka kita nak menggambarkan ketakjuban kita dengan menyebutkan Masya Allah. Okay? Okay, tadi dapat kelebihan, orang puji ataupun orang dah sebut-sebut kelebihan kita, sebut apa? Dua cadangan daripada Al-Quran, ada sebut kat sini. Puan Nurlela binti Buah dicadangkan. Betul tuan-puan sekalian, disebutkan oleh Allah dalam surah An-Naml, iaitulah sebutlah dengan lafaz Nabi Sulaiman bila mendapat pujian, bila dia berjaya memindahkan singgahsana Ratu Sabak daripada Sabak pergi ke Palestin, dalam satu kelipan mata saja tuan-puan sekalian, dia menyebutkan hadza min fadli rabbi. Dapat angkat tuan-puan sekalian? Saya ulang sekali lagi hadza min fadli rabbi. Sekejap, kalau tuan-puan sekalian nak tahu ayat dia dekat mana, sekejap saya buka ayat. Liyabluwani ashkur okey, surah An-Naml ayat ke-40 tuan-puan sekalian boleh tengok ayat tu. Janganlah hafal daripada awal tu, dia statement kat tengah-tengah tu. Qala tu Nabi Sulaiman sebutlah hadza min fadli rabbi. Tak habis lagi tu. Yang biasa orang kita duk berhenti sampai situ je. Hadza min fadli rabbi. Boleh je nak berhenti sampai situ. Okey dah, mencapai makna dah. Tapi kalau nak menyempurnakan makna, sambung dengan lafaz yang disebutkan oleh Nabi Sulaiman, hadza min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur. Oh panjang pula ustaz nak kena sebut Tak apalah tuan-puan sekalian. Tapi inilah sebutan yang terbaik untuk kita sebutkan. An-Namlu ayat ke-40. Hari ini kita semua akan berhadapan dengan pujian-pujian manusia ni. Macam mana kita nak tepis ni tuan-puan sekalian? Kita punya perasaan rasa kembang semangkuk kan? Rasa ujub dengan kelebihan yang kita ada ni, macam mana kita nak tepis perasaan-perasaan macam ni? Quran dah cadang lama dah tuan-puan sekalian. Sebutkan hadza min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur. Mula-mula ni boleh praktis dulu hadza min fadli rabbi dulu tuan-puan sekalian. Rasa macam dah terbiasa dekat mulut hadza min fadli rabbi ni, tambah sikit statement sambungan tu, liyabluwani aashkur am akfur. Okey, apa maksud dia? Hadza ini. So maksudnya merujuk kepada kelebihan kita ada itulah, bila orang puji kau, orang sebut-sebut kelebihan kita ni, sebut hadza ini min fadli rabbi, daripada kelebihan Tuhanku. Maksudnya janganlah pula kita ni bila orang puji kita kata si delik tengok kaki kita macam kita duk bangga pula. Kembang semangkuk pula tuan-tuan sekalian, kita duk macam biasalah tu dah. Kenapa kita duk kembang kan tuan-tuan sekalian seorang-seorang tak? Jangan sebut macam tu, tukar. Ini adalah kelebihan daripada Tuhanku. Hadza min fadli rabbi. Tuhan aku yang bagi kelebihan ni, bukan aku yang lebih sangat pun. Allah yang bagi kelebihan ni kat aku. Tapi untuk apa? Bukan bila aku dapat kelebihan ni aku memang dilihat lebih. Tak. Bila Allah bagi kelebihan kat aku ni, wahai saudara, wahai kawan-kawan, dia kata apa? Liyabluwani, sebab Tuhan nak uji aku. Nampak tak? Nampak tak? Perlalihan kepada kita nak bangga, ubah kepada sedar.
Allah bagi kelebihan ke aku ni untuk apa ni? Liyabluwani, sebab Allah nak uji aku. Liyabluwani ashkur. Nak uji apa? Nak uji sama ada aku ni syukur ke, ashkur atau akfur, ataupun aku kufur. Hadza min fadli rabbi liyabluwani ashkur akfur. Allah ni semua ni kelebihan ini datang daripada Allah sebab Allah nak uji aku sama ada aku syukur ataupun aku kufur. Itu statement. Itu statement dia. So tuan-tuan sekalian boleh sebut benda ni sebab bersesuaian dengan tadabbur ayat kita bincang tadi tu ayat 69. Jangan nampak kelebihan manusia tu kelebihan dia. Tak. Allah yang bagi kelebihan. Boleh tangkap tuan-tuan sekalian? Sebab ayat 40 surah 6 tu panjang. Janganlah dia hafal daripada awal tu. Kan tiba-tiba orang duk puji kita tuan-tuan sekalian, kita duk baca qala allazi indahu ilmu minal kitab. Bukan baca ayat tu. Ayat tu, statement tu ada dalam ayat tu. Saya canangkan terus ambil kita potongan daripada hadza tu sampai akfur tu. Jumpa tak? Jumpa ambil potongan tu je. Jangan duk baca daripada awal tu sebenarnya. Oh jenuh kita setiap kali orang duk puji 10 kali baca ayat 40. Boleh je, tak ada masalah. Cuma kalau kita nak berpandukan pedoman Quran, itulah Quran bagi pedoman. Tak jumpa lagi. Surah An-Naml. Surah An-Naml ni surah yang ke-19, surah yang ke Kalau dekat Rasam Osmani pusat 380 tuan. Jumpa tak? Tak jumpa lagi. Tapi kita bantu sampai sahabat kita ni, tuan-tuan sekalian jumpa. Sebab penting juga ni pedoman kehidupan dah. Terjumpa dah? Jumpa dah. Dia kalau Rasam Usmani 380. Muka surat 380. Bolehlah letak highlight tu untuk usahakan hafal tuan-tuan sekalian. So harap-harapnya pelajar-pelajar kelas tadabbur ni tak akan mudah tersungkur bila mana dipuji depan ni. Jangan duk jadi orang yang ujub kemas mangkuk bila dipuji oleh manusia. Okey, jumpa tak? Jumpa kan? 40. Ayat 40. Oh tak jumpa lagi. Jumpa dah? Alright. Wa qala alladhi 'indahu ilmu minal kitab. Betul. Itu ayat dia permulaan. Okey. Khair. Alhamdulillah tuan sekalian boleh jadikan sebagai pedoman. Daripada hadza tu. Dia panjang lagi, qabla ayyartadu ilaika tarfu falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala. Qala hadza min fadli rabbi. Daripada hadza tu sampailah akfur tu. Hadza min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur. Sampai situ. Hadza tu sampai akfur tu. Situ sampai situ. Ambil potongan tu Okey, itu yang pertama. Ustaz, bahasa panjang sangatlah ustaz nak sebut ni. Ada tak pilihan kedua? Boleh tak ustaz? Dalam Quran Allah ada dua sebutan. Kalau kita dipuji ke apa ke, ada dua carangan sebutan daripada Allah untuk kita sebut. Pertama yang ni lah. Yang kedua, tuan-tuan sekalian, surah tu tuan-tuan sekalian selalu baca setiap hari Jumaat. Surah apa? Surah Al-Kahfi, babak Zulqarnain. Kan? Tuan-tuan sekalian boleh buka surah Al-Kahfi ayat 98. Saya ceritakan tuan-tuan sekalian. Dalam ayat tu ceritanya adalah bila mana Zulqarnain berjaya bina tembok yang memisahkan penduduk di antara dua gunung dengan Ya'juj dan Ma'juj. Tuan-tuan sekalian, orang-orang ni selama ni tuan-tuan sekalian takut dengan Ya'juj Ma'juj ni. Tapi bila Zulqarnain datang, berjaya bina tembok pemisah di antara kedua-duanya. Mana tak seronok tuan-tuan sekalian? So bila mana tuan-tuan sekalian dah berjaya Zulqarnain bina tembok tu, mestilah orang penduduk antara gunung ni duk puji Zulqarnain. Oh, terima kasih banyaklah Zulqarnain. Kehadiran kamu ni telah memberikan sinar kepada kami. The stage is yours. Bagi ucapan sikit Zulqarnain. Oh, kami terlalu kagum dengan apa yang kamu lakukan pada hari. Mana tak kagum tuan-tuan sekalian? Penduduk di antara dua gunung minta bina sedar, minta bina dinding biasa je. Pemisah di antara mereka ni dengan Ya'juj dan Ma'juj. Tapi Zulqarnain tak buat sedar, buat radma. Tuan-tuan sekalian boleh baca dalam ayat tu. Kan? Dia orang minta sedar, tapi Zulqarnain buat radma. Maksudnya tuan-tuan sekalian lagi hebat daripada dinding biasa yang diminta oleh penduduk di antara dua gunung. Itu luar biasa lah. Sangat luar biasa. So bila mana tuan-tuan sekalian dah buat jasa sebesar ini, orang tak berhenti puji Zulqarnain, dia pun lafazkan satu statement. Dia kata, hadza rahmatun mir rabbi. Kalau tadi hadza min fadli rabbi kan? Itu ucapan Nabi Sulaiman. Yang ni ucapan Zulqarnain dia ubah sikit je. Fadli itu diubah kepada rahmah. Hadza rahmatun mir rabbi. Jumpa tak? Surah Al-Kahfi ayat 98.
Okey, surah Al-Kahfi ayat 98 boleh catat. Tak ada. Tak ada. Rasanya betul dah tu ayat 98 tu. Saya tak silap saya. Ke saya silap? Saya kena cek juga. Betul. Okey. Okey, betul. Surah Al-Kahfi. Dia kalau resam Osmani muka surat 3 atau 4. Ada kan? Atas sekali tu. Qala hadza rahmatun mir rabbi. Itu ucapan Zulkarnain lah. Maksudnya dia bukan kemau terima kasih semua undi saya naik pilihan raya tak sebut macam tu. Dia tak kata undi saya lepas ni, tak ada. Dia kata ini semua rahmat daripada Allah. Sebab Allah sayang kat kita semua, sebab tu dia bagi kita ada berjaya bina tembok pada hari ni. Itu ucapan yang baguslah tuan sekalian. So boleh pilih salah satu. Nak ikut Nabi Sulaiman pun boleh, nak ikut Zulkarnain punya statement pun boleh. Tapi ini dua cadangan, dua statement yang melibatkan kalau orang puji kita, orang sebut kelebihan kita, sebutkan dua statement. Nak sebut dua-dua boleh, nak sebut salah satu pun boleh. Pilihlah mana yang terpuaskan yang berkenan di hati. Dua-dua daripada Quran juga. Boleh? Ada soalan ke tuan? Alhamdulillah je boleh, tak ada masalah. Boleh, apa-apa statement zikir kepada Allah tak ada masalah. Cuma sebab kita kan kata sebab kita nak ikut pedoman Quran, maka itulah Quran cadang kat kita buat. Tuan apa nak tanya tuan? Hadza ini rahmatun, kasih sayang mir rabbi, daripada Tuhan. Maksudnya nak bagi tahu apa yang berlaku hari ini sebab kasih sayang daripada Allah kepada kita semua. Bukan sebab kita ni hebat sangat, bukan saya hebat sangat, kan? Tetapi Allah punya kasih sayang yang telah menjadikan tembok sebesar ini pada hari ini. Dia tak menyandarkan kepada kelebihan dia lah. Dia kata Allah yang bagi kelebihan ni. Kasih sayang Allah ke kelebihan Allah ke, itulah yang sewajarnya kita kena ada kesedaran. Tapi tak kita hari ni orang puji kita kembang sebab saya memang rajin belajar. Gitu tak? Bila pandai sikit memang saya pandai pun, memang saya pandai. Kita sebut macam tu. So ubah daripada statement ujub macam tu, tukar kepada apa yang Quran cadangkan kepada kita. Okay, insya-Allah. Okey, sekarang pukul 10. Tinggal setengah jam lagi. Okey, jom kita pergi pada ayat wa Quranul mubin. Dalam ayat ni terpuaskan Allah kata Quran tu adalah mubin lah. Sifat Quran itu kata Allah dia jelas. Kan tuan-puan sekalian. Kalau tuan-puan sekalian ingat lagi masa mula-mula saya datang kat sini, tuan-puan sekalian lebih kurang 2 ke 3 tahun lepas saya mulakan sesi kelas tadabbur dekat sini. Tuan-puan sekalian masih ingat tak satu soalan yang saya tanya kepada tuan-puan sekalian dulu, iaitu saya tanya tuan-puan sekalian, nak tadabbur Quran ni senang ke susah? Majoriti tuan-puan sekalian pada waktu itu bila angkat tangan, bila kata siapa kata senang? Yang angkat tangan seorang dua je masa tu. Bila kata siapa kata susah? Majoriti yang angkat tangan susah tadabbur Quran. Tapi dalam Quran kan Allah konsisten bagi tahu setiap pengisian-pengisian Quran ni dia bersifat mubin, jelas untuk kita semua. Bahkan surah Al-Qamar berulang-ulang kali Allah bersumpah bagi tahu kat kita, walaqad yassarnal Qur'ana lidzikr. In huwa illa dzikrun wa Qur'anun mubin. Allah kata walaqad yassarnal Qur'an. Allah kata demi sesungguhnya, Allah bersumpah demi sesungguhnya yassarnal Qur'an, aku mudahkan dah Quran lidzikir, untuk kamu beringat-ingat. Maksudnya sepatutnya tuan-puan sekalian hari ini pembaca-pembaca Quran yang nak tadabbur Quran sepatutnya dia tak akan rasa susah nak tadabbur. Sebab Allah telah bersumpah bahawasanya Quran ini mudah sangat-sangat untuk difahami, sebab kenyataan-kenyataan ataupun statement-statement dalam Quran tu semua bersifat mubin, jelas. Tidak ada simpang siur, tidak ada kona-kona, tidak ada bengkang dan bengkok. Sebab itulah bila kita baca hari Jumaat, setiap hari Jumaat kita baca suratul Kahf, suratul Kahfi itu, ayat nombor 1 lagi kita bersyukurlah kepada Allah. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihi alkitab lam yaj'al lahu iwaja. Apa ayat tu maksud dia apa? Syukur sangat pada Allah. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Anzala ala, telah turunkan kepada abdihi, kepada hambanya, alkitab, iaitu Al-Quran. Lam yaj'al lahu iwaja, dan pada Quran yang Allah turunkan kepada kami tadi tu tidak ada bengkang dan bengkoknya. Maksudnya mudahlah nak faham. Tak kona-kona, straightforward, mubin, jelas. Sebab tu kita bersyukur setiap hari Jumaat. Syukur sangatlah Quran ni mudah untuk saya faham. Itu masa ayat pertama. Kan? Tapi kita duk ni pada seumur lah susah Ustaz. Saya ni bukan graduan bahasa Arab Ustaz. Gitu. Kita kabut, kata susah. Allah kata mudah sebenarnya kalau kita pergi belajar. Kan? Allah janji dah. Takkan Allah tipu dalam sumpah dia.
Wa dekat depan tu adalah wawul qasam. Walaqad yassarnal Quran. Wawul qasam ni adalah waw sumpah. Allah sumpah benda tu senang. Dalam Quran banyak pula Allah kata ayatun mubin wal Quranun mubin. Quran itu jelas. Patutnya kamu tak susah untuk faham. So tuan-tuan sekalian, dekat sini kita kena ada keimanan bahawasanya Allah bila turunkan Quran ni tak pernah menyusahkan hamba dia. Itu keyakinan kita, keimanan kita. Walaupun rasa susah untuk nak memahami ayat tu, kita kena percaya yang kalau susah bukan sebab Allah punya ayat ni susah, tapi mungkin kefahaman saya tidak mencapai lagi kefahaman yang Allah nak suruh saya capai. Faham tak? Jangan pernah sesekali mengatakan Quran ni, ayat-ayat Allah ni susah. Sebab Allah berjanji dan bersumpah di senang. So kalau kita rasa susah, maksudnya bukan Allah punya kalam tu susah. Tapi mungkin kita yang tidak bersungguh lagi untuk kita mencapai rasa senang tu dan mentadabbur ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Hakikatnya tuan-puan sekalian, kesenangan datang daripada mana? Kebiasaan. Setuju? Kesenangan akan datang daripada kebiasaan tuan-puan sekalian. Kalau benda tak biasa, senang tak untuk kita? Tak senang. Tapi bila benda sudah biasa, senang tak untuk kita? Senang. Sebab rakyat Malaysia hari ini yang biasanya apa? Sekadar nak baca je. Itu biasa. Sebab tu bila main Pak Tadabbur ni rasa susah. Sebab apa? Sebab baru nak buat. Baru nak berjinak dengan nak memahami Al-Quran. Sebab tu dia rasa susah. Kan? So kita kena biasakan benda yang sepatutnya kita biasakan pada hari. Okay? Boleh Macam kita lah tuan-puan sekalian hari ni tak? Kita hari ni ibu-ibu duk masak apa? Contoh nak lepas ni nak buka puasa nak masak apa? Dah ada apa? Asam pedas. Contoh. Asam pedas tuan-puan sekalian dulu-dulu masa mula nak buat asam pedas kita dengan apa? Kena ada buku resipi sebelah. Kan? Kan sebab tak biasa buat. Benda-benda jangan-jangan buat tuan-puan sekalian, kena ada buku resipi sebelah. Tapi tuan-puan sekalian 30 tahun dah masak asam pedas. Ada lagi tak buku resipi kat sebelah? Tak ada dah. Tuan-puan sekalian, dalam kepala dah semua benda tu. Buat tu cantik je flow dia tuan-puan sekalian. Tak ada kelang kabut. Tak ada rasa susah. See? Kesenangan itu datang daripada kebiasaan. Ataupun orang kampung saya sebut practice make perfect. Kampung saya sebutlah, kan? Practice make perfect tuan-puan sekalian, sama-sama kita jadikan tadabbur dan untuk faham Quran ni sebagai kebiasaan. Sebab dia jelas, dia tak susah sepatutnya. Okey. Lalu Allah pun sebutlah apa tujuan Quran yang senang, yang jelas ni Allah datangkan dalam ayat ke-70. Liyunzira man kana hayyan wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin. Supaya apa? Kenapa Quran tu dimudahkan, dia jelas untuk bagi peringatan kepada manusia? Untuk apa? Kenapa Allah mudahkan semua benda tu? Kenapa Allah jelaskan semua benda tu? Supaya ia memberi peringatan kepada orang yang sedia hidup hatinya dan supaya nyata tetap hukuman adab terhadap orang-orang yang kufur ingkar akannya. Maksudnya kenapa Allah jadikan dia jelas? Kenapa Allah mudahkan benda yang jelas sebegini? Sebab Allah kata Allah nak bagi peringatan kepada orang yang hidup. Hayyan dekat sini terpuaskan bukan hidup secara fizikal. Tapi hayyan dekat sini merujuk kepada orang yang hidup hati. So Allah kata apa terpuaskan berdasarkan ayat ni? Apa hint Allah nak bagi? Al-Quran ini hanya akan berfungsi dan akan memberikan faedah dan kebaikan kepada orang yang hidup hati. Bukan sekadar hidup secara fizikal boleh tarik nafas, turun nafas, jantung berdegup. Tidak. Allah kata bukan sekadar tu. Dia kena tambah lagi dengan kehidupan hati. Hati mesti kena hidup untuk kita nak mendapatkan kesan pembacaan Al-Quran tu puan sekalian. Okay? Sebab tu puan sekalian kalau hidup sahaja, orang kafir Quraisy kat Mekah pun hidup. Orang Yahudi yang tak beriman dekat Madinah pun hidup. Tapi kenapa dia orang reject apa yang Nabi sampaikan? Sebab tidak ada kehidupan hati. Itulah masalah yang terbesar. Orang Yahudi dengan perangai itu puaskan, datuk nenek moyang kami tak pernah ajar benda ni. Bukan Yahudi. Orang kafir Quraisy tu puaskan dengan kebiasaannya, datuk nenek moyang kami tak pernah ajar benda ni. Nampak tak? Bila Nabi sampaikan Qurannya, dia kata, datuk nenek moyang kami tak pernah sebut pasal benda ni. Gitu. Kan? Kami sudah selesa dengan amalan yang telah diturun-temurunkan oleh datuk nenek moyang kami. Kena sembah tu, kena ni. Kena buat tu, kena buat ni. Tak boleh buat tu, tak boleh buat ni. Tiba-tiba Islam datang nak merombak apa yang kami telah biasa buat. Mana boleh? Nampak tak? Sebab hatinya tak terbuka. Sebab tu orang kata, kadang-kadang kita nak timbul benda baru ni kan, buka hati kamu. Betul tak? Statement kita pun kita akan kata buka hati. Betul tak? Buka hati kamu ni, lapang dada lah sikit kan. Sebab akhirnya terletak pada hati. Bukan kepada kehidupan fizikal, tapi pada kehidupan hati. Sebab itu tu puan sekalian, penting tak penting baca Quran dengan kehidupan hati ni. Sampai ada ayat dalam Al-Quran, turun kat Nabi Muhammad, ayat tu untuk Nabi Muhammad,
Tapi Nabi tak akan mampu buat benda tu kalau Nabi tak buka hati. Ayat apa ni saya maksudkan? Surah Al-Fil ayat yang pertama. Kalau tuan-tuan sekalian tengok balik ayat pertama surah Al-Fil, saya tuan-tuan sekalian hafal surah ni. Kan? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Maksud apa dalam ayat ni? Alam tara, tidakkah kamu melihat kaifa fa'ala rabbuka, bagaimana Tuhan kamu telah memperlakukan bi ashabil fil, kepada tentera bergajah. Kamu tak tengok ke macam mana Tuhan kamu memperlakukan kepada tentera bergajah? Ayat ni turun kat siapa? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad orang pertama dengar ayat ni. Maksudnya ayat tu bila sebut kamu, alam tara, tidakkah kamu melihat? Maksudnya Allah tanya kat Nabi Muhammad, tidakkah kamu melihat bagaimana aku perlakukan kepada tentera bergajah? Tuan-tuan sekalian, bila sebut tara, melihat, tuan-tuan sekalian, mestilah benda tu, bila kata tidakkah kamu melihat, mestilah benda tu pernah dilihat secara real life depan mata. Barangkali event tu, peristiwa tu berlaku dah depan mata dan soalan tu nampak kena bila mana orang tu dah tengok dah peristiwa tu. Tidakkah kamu melihat? Dan benda tu memang berlaku depan mata dia pada waktu itu. Tapi kita semua tahu tuan-tuan sekalian, peristiwa Allah hancurkan tentera bergajah, tentera Abraha, peristiwa itu berlaku sebelum kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad tak lahir lagi pun peristiwa Allah hancurkan tentera Abraha tu. Nabi Muhammad tak lahir lagi. So question, bila Allah suruh Nabi tengok cerita ni, bagaimana aku perlakukan kepada tentera bergajah, nak tengok macam mana? Aku tak lahir lagi, wahai Allah. Nak tengok macam mana? Sebab istilah Allah guna tara. Tara tu maksudnya tengok. Kalau kisah sejarah, boleh je Allah kata, alam tasma' kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kamu pernah dengar tak cerita macam mana aku hancurkan tentera bergajah? Nampak macam kena sikit ayat tu. Sebab Nabi tak lahir lagi, maka Allah kata, kamu pernah dengar tak cerita macam mana aku hancurkan tentera bergajah? Kan nampak kena? Kan? Tapi soalan Allah bukan, kamu pernah dengar tak? Allah kata, kamu pernah tengok tak? Tidakkah kamu tengok? Macam mana Nabi nak tengok? Nampak tak tuan-tuan sekalian? Jadi ayat ni tu puan sekalian, jelas nak bagi tahu dekat Nabi, aku tak suruh kau tengok dengan mata ni. Faham tak? Cerita macam mana aku hancurkan tentera bergajah, bukan tengok dengan mata ni, wahai Muhammad. Sebab kalau kamu nak tengok dengan mata ni, tak boleh. Sebab kamu tak lahir lagi time tu. Yang aku tuntut kamu, lihat macam mana aku hancurkan tentera bergajah, bukan dengan mata ni. Mata ni. Dengan mata hati kamu, kamu akan dapat melihat peristiwa ini, wahai Muhammad. Faham? So nak kata tuan-tuan sekalian, Nabi Muhammad pun digesa oleh Allah bila baca Quran, jangan sekadar mata ni yang terbuka. Tapi mata ni pun kena buka sekali. Bukan sekadar hidup kamu, jasad kamu je kena bernyawa, tapi hati kamu pun kena hidup untuk nak baca Quran ni. Sebab itulah tuan-tuan sekalian, ramai orang bila mana apa sepatutnya dalam Quran kata apa? Bila mana kita banyak faham Quran, banyak beringat kepada Allah, dahi ni akan selalu kerap rapat ke tanah. Maksudnya apa? Sujud. Orang yang banyak faham Quran, banyak diperingatkan kalam-kalam Tuhan, antara kebiasaannya adalah dia akan banyak memilih untuk sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang banyak faham Quran sepatutnya orang yang paling banyak sujudnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah tuan-tuan sekalian, adakah bila kita banyak baca Quran dan kita banyak faham Quran pada hari ini menyebabkan kita makin tunduk kepada kekuasaan Allah dan makin tunduk kepada ilmu Allah? Sebab apa yang berlaku hari ini tuan-tuan sekalian, ada orang makin banyak ilmu Al-Quran, makin banyak kefahaman Al-Quran, dia merasakan dia paling cerdik tapi tak tunduk kepada ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Oh, aku dah makin pandai dah, boleh syarah ayat tu, boleh tafsir ayat ni, boleh tadabbur ayat tu, dia rasa dia paling cerdik. Patutnya bila kita telah dipandaikan oleh kalam Allah Subhanahu Wa Taala, maka jelaskan dia Allah tu maha pandai. Bukan kita yang pandai tu. Tapi tak, manusia dia mudah lupa diri tuan-tuan sekalian. Dia pandai sikit, dia kata dia pandai tu disebabkan dia yang pandai. Dia lupa, dia tak tunduk pada kepandaian Allah Subhanahu Wa Taala. Jelas? So tuan-tuan sekalian, itu yang Allah bagi tahu dalam ayat ni 70. Aku nak bagi peringatan kepada orang yang hidup hati dia. So kesimpulannya, tadabbur kita, refleksi kita adalah baca Quran kena hadirkan hati. Sebab itu practical way untuk macam mana ustaz nak hadirkan hati untuk baca Quran ni. Sebab itu tak sesuai. Bukanlah tak sesuai. Saya cadangkanlah. Saya minta saya ubah statement saya. Saya cadangkan untuk mudah kita hadirkan hati bila baca Quran ni, kalau boleh, baca Quran tu disebabkan kita memang dah sediakan masa untuk baca Quran. Bukan bila sebab, oh ada masa free ni nak baca Quran lah. Sebab ada masa lapang pun nak baca Quran tu puan sekalian. Pada saya lah tuan-puan sekalian, bila sebab masa lapang ni limited. Sangat kurang.
So kita akan sentiasa terkejar-kejar. Nak kejar bacaan ke nak kejar kefahaman? Kita pun duk pilih mana nak baca banyak ke nak faham banyak. Kan? So kita in a rushing. Kita dalam keadaan tengah rushing. Tapi kalau nak hadirkan hati tuan-puan sekalian, kita kena sediakan waktu yang khusus untuk baca Quran. We have to make time to read Quran tuan-puan sekalian. So bila kita adakan masa yang khusus, kita tahu dah sejam untuk baca Quran. Phone away, phone tolak ke tepi, segala gangguan tolak ke tepi, sejam ni masa saya dengan Quran. Agak-agak mudah tak hadirkan hati dia? Mudah. Dia masalah susah nak hadirkan hati ni sebab apa tuan-puan sekalian? Sebab kita ni pilih masa lapang pun nak baca Quran. Yang kita pun sedar masa lapang tu limited. Dan kita rushing untuk nak memanfaatkan sepenuhnya masa lapang tersebut. So kita kena ada make time yang khusus untuk baca Quran. Barulah mudah hati ni untuk hadir. Itu praktikalnya lah. So bila sebut tadi itu teori. Hadirkan hati baca Quran. Itu teori. Praktikal wujudkan masa khusus. Mudah-mudahan kita akan mudah hadirkan hati baca Quran. Mudah tuan sekalian. Macam makhraj. Mudah. Okey. So kana hayyan wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin. Dan membenarkan perkataan al-kafirin kepada orang-orang kafir. Yahiqqa maksudnya adalah membenarkan, mengesahkan al-qaul, perkataan-perkataan kepada orang-orang kafir. So itu terjemahan asal lah, tetapi kalau dia diadukan dengan tafsir supaya nyata tetap hukuman azab kepada orang-orang yang kafir. Maksudnya apa tuan-puan sekalian? Dalam Quran kan ada banyak ancaman-ancaman Allah berikan. Katanya bila aku bagi peringatan ni berimanlah. Kan? Tapi ada manusia kan dia mengendahkan peringatan-peringatan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka disebabkan itu Allah kata, ingat, akan tiba satu masa di mana kalau kamu mengendahkan apa yang telah Allah peringatkan kepada kamu, akan ada azab yang telah disediakan oleh Allah kepada kamu. So Quran ni dia macam bawa dua side, teman-teman sekalian, dua fungsi. Pertama adalah basyira, yang kedua adalah nadhira. Tulis ni teman-teman sekalian. Basyira wa nadhira. Ini fungsi Quran. Based on ayat ni lah, sebab dia ada dua side kan, ada dua tim kan dekat sini kan. Tim yang pertama orang yang hidup hati. Tim yang kedua adalah orang yang bakal diazab sebab dia kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. So betul lah fungsi Quran ni bila mana dia mudah untuk difahami, dia jelas. Sebab fungsi Quran tu antaranya adalah untuk mendatangkan basyira wa nadhira. Apa dia ni? Basyira ini adalah berita gembira. So orang-orang yang baca Quran dengan hatinya hidup tuan-puan sekalian, dia akan sentiasa nampak apa yang dia dengar daripada Quran tu adalah basyir, adalah benda yang menggembirakan hati dia. Dia rasa tenang, dia makin rapat dengan Tuhan, dia capai kebahagiaan dalam hidup bila dia berpedomankan Al-Quran. Nampak tak? Basyir untuk dia. Basyira adalah berita gembira, khabar gembira kepada mereka. So, khabar gembira hanya akan berlaku kepada orang yang hidup hatinya bila baca Quran. Okay? Itu yang pertama. Yang kedua tuan-puan sekalian, nadhira. Nadhira ni adalah berita sedih. Kalau tadi basyira berita gembira, nadhira adalah berita sedih. Berita sedih untuk siapa? Berita sedih untuk mereka yang kekal kufur kepada Allah, meskipun telah diperingatkan berulang-ulang kali untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-puan sekalian. Basyira tu untuk siapa tadi? Yang hidup hati. Nazira untuk orang yang kekal kufur walaupun telah diperingatkan. Jadi tuan-puan sekalian pilih. Tuan-puan sekalian nak mana? Nak Quran ni bila kita baca ataupun dibacakan kepada kita ni jadi basyira ke? Ataupun kita nak pilih Quran ni bila kita baca ataupun dibacakan kepada kita, kita nak pilih nazira. Na'udzubillah lah kita pilih nazira tu tuan-puan sekalian. Kalau boleh kita nak bila baca Quran, kita rasa bahagia dengan Al-Quran. Kita nak rasa tenang, kita nak rasa seronok kan. So biarlah dia sentiasa menjadi basyir untuk kita. Basyira untuk kita. Okay, boleh tak? Basyira wa nadhira. Sebab tu dalam Quran kan ada basyira wa nadhira. Kan, basyiran tu berita gembira, nazira tu berita sedih. So tuan-puan sekalian, berita sedih untuk orang-orang yang kufur, berita gembira untuk orang-orang yang beriman. Itulah kesimpulan ayat 70 ini tuan-puan sekalian. Jadi kalau basyira baca-baca Quran ini, sebab tu tuan-puan sekalian, orang yang dah sudah merasai mendapat berita-berita dapat basyira bila baca Quran ni, dia akan sentiasa tak sabar untuk menanti masa seterusnya dengan Al-Quran. Sebab dia seronok. Mana orang tak seronok tuan-puan sekalian dapat khabar gembira? Mesti seronok kan? Dapat khabar gembira adalah perkara yang menyeronokkan. Sebab tu orang yang sudah terbiasa menghidupkan hatinya, dia rasa gembira dengan Al-Quran, dia sentiasa tak sabar untuk ada momen dengan Al-Quran lagi. Nak lagi. Sebab seronok.
Dia rasa solis, dia rasa bahagia, dia rasa happy dengan Al-Quran. Okay? Itulah orang yang disebut sebagai ashabul Quran, orang yang bersahabat dengan Al-Quran. Dia seronok. Kita waktu dengan kawan-kawan tu pasti seronok tak? Seronok bila jumpa kawan-kawan, lepak dengan kawan-kawan seronok tak? Seronok. Sebab tu tuan-puan sekalian, kalau lepak dengan kawan-kawan dekat kedai kopi, dekat kedai mamak tuan-puan sekalian, mau 3-4 jam boleh sembang. Sebab seronok. Sebab seronok punya pasal. Sebab itulah kita kena bersahabat dengan Quran supaya bila kita dapat masa dengan dia, kita seronok. 3 jam, 4 jam pun boleh lah. Boleh layan atau puas. Sebab apa? Sebab kita sudah seronok. Seperti seronoknya kita bersembang dekat kedai kopi, tuan-puan sekalian, dengan kawan kita boleh 3-4 jam. Kalau kita bersahabat dengan Quran, kita pun akan rasa seronok, insyaAllah. Pentingnya bersahabat dengan Al-Quran. Sebab tu ada slogan kan dekat TV pernah popularkan, Quranku sahabatku kan. Kan, Quranku sahabatku. Biar Quran ni jadi sahabat untuk kita. Dan doa khatam Quran yang kita dok baca tu tuan-puan sekalian pun ada cerita pasal, ya Allah, jadikan Quran ini sebagai peneman di dalam kubur. Kan BFF kita kat dunia ni pun tuan-puan sekalian, setara rapatnya kita dengan dia pun, dia tak pernah bagi jaminan kat kita, aku BFF kau, best friend forever dengan kau, tapi bila kau mati aku tak ada teman kau ya dalam kubur. Kan? Ada tak BFF kita tuan-puan sekalian, kawan baik kita kata, kau mati nanti don't worry, aku ikut sama masuk dalam kubur, teman kau. Ada tak? Ada kawan kita tawarkan macam tu. Kawan baik kita ni, kau mati nanti don't worry tau, aku teman kau dalam kubur nanti. Aku cahayakan kubur kau, aku bagi terang kubur kau, aku luaskan kalau sempit. Ada tak kawan kita tawarkan macam tu? Ada. Tapi satu-satunya kawan dekat dunia ni yang suruh kita bersahabat dengan dia sungguh-sungguh sebab apa? Kalau kau mati nanti, sebab kau bersahabat dengan aku kat dunia kan, kau mati nanti, satu, aku teman kau dalam kubur. Kedua, aku cerahkan kubur tu. Yang ketiga, aku lapangkan kubur tu. Mana nak cari kawan macam ni? Sampai mati kita dah masuk dalam kubur pun nak tolong lagi. Kan? So itu BFF yang sebenar tu mas. Best friend forever. So mungkin kita ada best friend tapi BFF mungkin tak tercapai dengan manusia, tapi kita tercapai dengan Al-Quran. Jadikan Quranku sahabatku, insya-Allah. Itu ayat ke-70. Okey, jom kita masuk ayat 71, ayat terakhir hari ini, insya-Allah. Allah sebut awalam yarau. Kebetulan tadi kita bincang alam tara, yang ni awalam yarau, sama je. Okey. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Tidakkah mereka melihat, tara tu melihatlah maksudnya. Tidakkah mereka melihat bahawa kami telah menciptakan untuk mereka binatang-binatang ternak di antara jenis-jenis makhluk yang telah kami ciptakan dengan kekuasaan kami, lalu mereka milikinya. So ayat 71 ni, setelah Allah peringatkan Quran adalah sumber yang agung, maka Allah datangkan pula semua peringatan kedua itu adalah datang daripada apa tuan-puan sekalian? Pada apa yang kita lalui ataupun kita rasai dalam kehidupan. Iaitu Allah kata, kalau Quran ni susah sangatlah untuk kamu ambil sebagai peringatan. Dan yang kamu endahkan itu adalah kalam aku tau. Kalam Tuhan. Aku adalah Tuhan kamu. So bila aku bagi tahu sesuatu, maknanya kamu kena percaya dan kamu kena buat apa yang aku suruh. Tapi tak apalah. Mungkin Quran tu susah sangat untuk kamu fahami, kan? Tapi tak apa. At least kau fikir macam ni je. Mudah-mudahan kalau kau faham benda ni, kau akan mudah untuk nak mengiyakan apa yang aku sebut dalam Quran lepas tu. Itu Allah suruh kita tengok apa tu puan sekalian? Penciptaan makhluk-makhluk yang kita jadikan sebagai binatang ternak dan kita milikinya. Tuan-puan sekalian, tak belajar ke kita daripada konsep binatang ternak pada hari ini? Contoh tuan-puan sekalian hari ini dah. Tuan-puan sekalian ada binatang ternak kat rumah? Ada? Tak ada binatang ternak? Lembu ke, kambing ke? Tak ada? Kucing binatang peliharaan dah. Tapi binatang ternak ke kita kata? Binatang ternak ni adalah bahimatul an'am, iaitu memang kita boleh makan dia lepas tu kan. Contoh kita ambil kuda lah tuan-puan sekalian. Dia boleh katakan binatang ternak juga. Kuda boleh makan ke? Tak boleh. Kan tuan-puan sekalian, binatang ternak. Kuda boleh makan kuda? Terkeliru je isu fiqah. Kuda boleh makan? Ada orang pernah makan daging kuda kat sini? Pernah makan daging kuda? Macam mana? Ada kedai yang jual daging kuda? Oh, masya-Allah. Oh, saya bila sebut bahimatul an'am tu tak tersenarai pula kuda. Lembu, unta, kambing, kerbau, adalah binatang ternak tu. Wallahu alam, saya kena cek balik lah isu fiqh ada ke tidak kuda dalam bahimatul an'am tu. Ada ustaz. Kalau kata ada, adalah saya kena cek balik lah. Mungkin saya terlepas pandang lah. Dekat orang lain kata ada ustaz, dia kata ada. Wallahu a'lam lah.
Sebab saya tengok senarai itu tak ternampak kuda pula. Wallahu a'lam bahimatun an'am tu. Tak apa. Lepas ni kita check balik. Ni isu fiqh lah. Okey. Katakanlah kuda tu binatang ternak tuan-puan sekalian, katakan. Tak, kita tak belajar sesuatu ke tuan-puan sekalian daripada binatang ternak. Kuda ni tuan-puan sekalian, dia akan ikut telunjuk tuan dia bila mana tuan dia berjasa banyak pada dia. Bagi makan, bagi minum, tukar ladang besi semua tuan-puan sekalian bila mana dah haus, kan? Sebab itu tuan-puan sekalian zaman dulu, antara binatang ternak yang mereka selalu nak observe adalah kuda ni. Sebab kuda ni tuan-puan sekalian, bila mana dah dijaga dengan baik, bila mana tuan dia nak ajak pergi medan jihad berperang dan mungkin akan ada kebarangkalian dia mati dekat dalam peperangan tersebut, dia sanggup juga tuan-puan sekalian ikut tuan dia. Sebab apa? Sebab kuda tahu, tuan aku ni banyak dah berjasa kat aku. Takkan bila mana dia perlukan khidmat aku tak nak tunjukkan ketaatan aku dekat dia. So binatang yang selalu disinonimkan sebagai orang satu makhluk yang tidak ada akal, yang tak boleh fikir mana baik mana buruk, kan? Selalu kita sebut binatang kan tak ada akal, kan? Tetapi binatang yang kita kata tak ada akal ni lah tuan-puan sekalian yang tahu nak ucap terima kasih bila tuan dia buat jasa dekat dia. Tahu tunjukkan ketaatan sebagai tanda terima kasih bila tuan dia berlaku baik dekat dia. Tapi manusia ni ada Tuhan. Tuhan bagi kebaikan dekat dia. Tiba-tiba bila Tuhan tu bagi kebaikan dekat dia, tuan-puan sekalian, terima kasih pun tak ada, taat pun tak ada. Bila Allah suruh benda tu, dia petikai pula perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kuda yang kita kata tak ada akal tadi, bila Tuhan dia kata jom pergi perang, ikut tuan-puan sekalian. Tak ada kata tak nak, tak ada. Tak boleh cari kuda lain. Ada kuda kata cari kuda lain, tak ada. Bila Tuhan dia perlukan dia, dia ikut. Sami'na wa ata'na. Dia dengar, dia taat. Sebab tanda nak terima kasih dekat Tuhan dia. Kita ada tak ucap terima kasih pada Tuhan kita yang banyak kebaikan kat dia? Bagi kebaikan kat kita. Malu Allah kita dengan binatang. Sebab tu Allah kata, alam yarau, kamu tak tengok ke binatang yang ada dekat depan mata kamu ni? Tak. Sebab hari ini, cara kita melihat tunggangan kita seperti kereta hanya tuan-puan sekalian, kita sekarang nampak itu adalah tunggangan je. Kita nampak kenderaan je tuan-puan sekalian. Tapi kita lupa nak belajar daripada kenderaan tu. Rupa-rupanya Allah bagi tahu tuan-puan sekalian. Sebab zaman dulu tuan-puan sekalian kenderaan yang ada kuda lah. Rupa-rupanya pada benda yang mereka rakabah, yang mereka yarkabun. Dalam ayat lepas ni kita akan jumpa yarkabu rakubuhum. Yang mereka naiki tu tuan-puan sekalian. Ada peringatan Allah di situ. Allah nak suruh kita beringat dengan apa yang kita tunggang. Kalau kuda ni boleh sanggup memikul beban kamu di atasnya bila mana disuruh oleh kamu, takkan bila Allah bagi sedikit tanggungjawab, kamu dah tak sanggup nak pikul. Sebab Allah dah bagi banyak kelebihan dan kebaikan dekat kamu. Kekuatan kamu pun Allah bagi, kelebihan kamu pun Allah bagi, kemampuan kamu pun Allah bagi. Allah bagi tanggungjawab sikit je. Takkan tak nak pikul dah. Kuda lagi baik pikul tanggungjawab bila mana Tuhan dia bagi. Tak malu kita dengan kuda, dengan binatang ternak. Yang biasa kita kata, kita manusia lebih hebat, lebih mulia, lebih cerdik daripada binatang. Tapi tiba-tiba bab ketaatan, binatang lagi cerdik daripada manusia. Gitulah cara Allah nak bagi kita satu ayat yang sentap untuk mengenal. Lebih kurang macam itulah Allah nak sentap kita dengan statement begini. Kan? So tuan-puan sekalian, sebab itulah dalam satu ayat Allah kata bila orang yang tak beriman kepada Allah Taala pada perintah Allah ni, Allah kata macam mana? Perumpamaan mereka, ulaika kal an'am. Mereka itu adalah seperti binatang ternak. Dalam ayat ni kan ada perkataan an'am tadi kan? An'aman fahum laha malikun. So Allah kata orang yang tak taat pada perintah Allah ni, dalam ayat yang lain Allah kata apa benda? Ulaika kal an'am. Mereka itu seperti binatang ternak. Kita ingatkan berhenti sampai ayat tu je. Tapi sambungan ayat tu adalah balhum adal, kata Allah. Mula-mula Allah samakan orang yang tak taat ni seperti binatang ternak, tapi sambungan ayat tu lebih padu. Balhum adal, bahkan lagi teruk daripada binatang ternak. Mula-mula tu kita dah rasa tak sedang duduk dah bila Allah umpamakan manusia dengan binatang ternak, tapi bila dia sambung ayat tu rasa macam lagi dahsyat. Rupa-rupanya lagi teruk daripada binatang ternak orang-orang yang tidak mentaati Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat, sekejap saya tengok ayat apa so itu ayat yang boleh katakan ayat sentap daripada Allah lah. Sebab mungkin kamu suka beralasan bila baca Quran kata susahlah ustaz nak faham, susahlah kan. Tapi tak apa. Mungkin Quran tu susah kan sebab kamu nak kena belajar sikit, nak kena pergi kelas kan. Tak apa. Ni ada satu real life learning yang kamu tak perlu masuk kelas pun. Just kena renung je binatang ternak kamu yang kamu ada kat depan mata kamu. Kan tak perlu nak masuk kelas sangat pun. Kan tak perlu nak kena perhatikan kalimah-kalimah pun. Tengok binatang ternak tu. Did you not learn something? Kamu tak belajar sesuatu ke? Sekejap ayat tu balhum.
Okey, surah Al-A'raf ayat 179. Okey. Allah pun sebut lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Ni cerita pasal orang yang masuk neraka jahanam sebab apa? Dia ni dahlah ada hati tapi tak merasai. Dia ada mata tapi tak tengok. Dia ada telinga tapi tak dengar. Tak taat dah. Kan? Allah bagi hati untuk menilai, untuk merasai perkara-perkara yang baik. Allah bagi mata untuk tengok benda-benda yang baik. Allah suruh tengok benda baik tapi tak tengok. Ada a'yun tapi la yubsiruna biha, dia tak tengok. Lepas tu walau adhanun, ada telinga patutnya kena dengar benda-benda baik tapi tak nak dengar juga. La yasma'una biha, dia tak dengar. So Allah kata ulaika kal an'am, mereka tu sama macam binatang ternak. Balhum adall, bahkan lebih teruk lagi daripada binatang ternak, kata Allah Subhanahu wa taala. Ini ayat yang boleh memukul-mukul lah kita punya keegoan dan memukul-mukul kita punya pemikiran. Supaya kita tidak mudah mengatakan kita ni yang paling hebat, paling cerdik, paling berpengetahuan. So kita akan sentiasa diperingatkan oleh Allah. Hatta pada binatang ternak pun Allah suruh kita belajar sesuatu. Hidup kat dunia ni penuh tazkirah ataupun sekian. Cuma kita perasan tak tazkirah. Itu je. Kita ingatkan tazkirah ni masuk duduk kat depan, lepas solat tu duduk sekejap lepas maghrib, itu tazkirah. Tak tahu sekalian. Kita ada tazkirah 24 jam sebenarnya. Cuma perasan tak kita tazkirah tu sedang berlangsung kat kita. Binatang ternak yang kita ada. Okay? So tuan-tuan sekalian, seminit yang terakhir ni saya nak kita tamatkan dulu sampai ayat ke-71 insya-Allah. So next class kita akan sambung ayat 72 lah. Okay, tuan-tuan sekalian Okay, sebagai penutup angin tuan-tuan sekalian kan, bila sebut pasal nak kata ada tazkirah 24 jam ni tuan-tuan sekalian. Sekejap saya nak letak bookmark dulu. Kita baru berhenti. Contoh tak tuan-tuan sekalian hari ni dah. Kalau tadi cerita pasal binatang ternak, ada juga cerita pasal bab makanan kita kan. Lepas ni ayat 72 cerita bab makanan. Hari ni kan tuan-tuan sekalian, minta maaf sebut ada satu culture yang berlaku dalam kalangan orang kita hari ni, tak tahulah satu dunia ataupun orang Malaysia saja. Tuan-tuan sekalian pasal tak boleh pergi ke kedai, orang order makan untuk apa? Tuan-tuan sekalian pergi kedai makan untuk apa? Nak makan kan? Tuan-tuan sekalian, order makanan dah sampai dah tuan-tuan sekalian. Tapi tahu tak apa benda yang berlaku bila makanan sampai? Makanan sampai, tangan kanan suapkan makanan ke mulut, tangan kiri tengah tengok TikTok, tengah tengok YouTube, tengah tengok Instagram. Tuan-tuan sekalian. Jadi, sekarang ni, punyalah tak adil dan zalim manusia tuan-tuan sekalian hari ni tuan-tuan sekalian. Waktu makan, dijadikan waktu berhibur. Dia cross border. Sedangkan dalam Quran, banyak perintah-perintah Allah. Observe, tengok betul-betul apa yang kamu makan pada hari itu. Apa yang kamu suapkan ke mulut kamu. Didn't you learn something? Kamu tak belajar sesuatu ke? Macam mana ayam yang kamu dapat makan hari ini dapat sampai ke mulut kamu? Tidak lain tidak bukan dia bermula daripada sebuah proses, daripada telur, bertelurnya dia, lalu dia jadi seekor anak ayam yang kecil, dia besar, aku izinkan semua proses tu sampailah akhirnya dia sembelih, lalu dimasak dan sampai ke mulut kamu. Kamu tak perhatikan proses tu? Nasi yang kamu makan setiap hari sebagai makanan ruji, yang bermula daripada sawah padi, jadi beras ditanak dengan air yang aku berikan kepada kamu, lalu jadilah nasi seperti mana terhidang depan kamu. Kamu tak tengok proses tu? Allah sedang nak bagi tazkirah kepada kita waktu time makan, tapi tak, kita abaikan tazkirah Allah kat makan, kita tengah berhibur dengan telefon pada hari ini. Tiba-tiba hari ini, bila mana Allah datangkan azab dan bala kepada kita, kita kata Allah tak adil. Sedangkan kita yang zalim dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Betul? Kita selalu zalim dengan masa yang Allah berikan kepada kita untuk kita beringat, kita gunakan untuk kita berhibur dan kita lupa kepada Tuhan. Jangan salahkan Allah bila Allah datangkan azab. Sebab azab tu tepat dah datang kat kita sebab kita banyak mengabaikan dia. Lebihkan keduniaan dan hiburan. Na'udzubillah. Ya, tuan-tuan sekalian. So, tuan-tuan sekalian, itulah sekadar kesimpulan hari ini. Mudah-mudahan ada manfaat daripada perkongsian pada hari ini. Terima kasih banyak kepada partisipan kita dekat online. Ada 77 tuan-tuan sekalian. Dekat sini kita ada lebih kurang 11 orang. So alhamdulillah tuan-puan sekalian, kita ada 88 orang yang mendengar kita hari ini tuan-puan sekalian. Alhamdulillah. Di mana pun tuan-puan sekalian berada, saya harapkan tuan-puan sekalian perkongsian pada hari ini memberikan manfaat kepada semua dan mudah-mudahan ada kesedaran yang kita dapat hasilkan daripada kelas tadabbur ni. Yang penting ingat, yang akan terkesan dengan ayat Allah ni cumalah orang yang hayyan, orang yang hidup hati.
Mudah-mudahan kita hidup hati dan mendapat kesan daripada Al-Quran. Salam 10 Muharram. Saya ucapkan tuan-puan sekalian selamat berpuasa pada yang berpuasa. Dan selamat berbuka bila tiba waktu berbuka lah. Jangan selamat berbuka, buka ni buka puasa. Tak jadi apa. Kan? Selamat berbuka tuan-puan sekalian, mudah-mudahan Allah memberikan fadilat, diampunkan dosa setahun itu kepada kita insya-Allah. Wallahu taala alam. Terima kasih semua, minta maaf secara salah silap. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tangguh dengan membaca tasbih kafarah wa suratul asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Ma'as salamah wa lil liqa'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.